Baik, projek konservasi alam One Tourist One Tree antara inisiatif yang dilancarkan dalam usaha pemeliharaan dan pemeliharaan flora di Malaysia. Kementerian Tenaga dan Sumber Asli menerusi inisiatif itu menyasarkan sehingga 100 juta pokok ditanam di seluruh negara dalam tempoh 5 tahun akan datang. Sebagai permulaan, setiap pelancong yang menanam pokok di Pulau Langkawi akan diberikan sijil pengesahan sebagai tanda sokongan kepada inisiatif berkenaan. Kita akan sediakan satu certification, satu pengesahan bahawa seseorang turis itu telah menanam pokok, satu appreciation, penghargaan diberikan dalam bentuk sijil yang akan ditandatangani oleh Yang Berhormat Perdana Menteri Malaysia. Beliau berucap demikian ketika merasmikan Forum Kelestarian Langkawi Global Geopark 2021 di Langkawi. Sebuah lagi inisiatif Orang Langkawi turut dilancarkan sebagai projek komuniti dan usaha penduduk setempat menjadikan Langkawi sebagai pulau peranginan bertaraf dunia.